Assalamualaikum geng. Hari ni aku nak buat ni lah, kira macam unboxing jugalah. Pakai unboxing apa nama ni, compressor aircon. Yang ni aku punya Vira, dia dah jam. Jadi kita nak buka dalam ni, tengok apa ada. Yang ni masa tu buat, aku beli half cut. Maksudnya half cut tu kita ambil dekat kedai potong, masukkan balik gas, running macam biasa. Okey, jadi buka.
sebab minyak tak cukup lah, ataupun minyak dia kering. Punca minyak kering sama ada body block ni dia dah salah. Dia sama konsep macam blok motor lah. Kalau blok motor kan bila salah asap akan keluar. Bila asap keluar tu maksudnya tu tanda blok salah lah. Dia akan makan nektar makin lama sikit-sikit. Jadi dah tak ada terisi kat dalam dia jadi jam lah. Ni keadaan dalam dia. Senang orang kata dalam bahasa motor, dia macam crankshaft dia. Ini memang crankshaft dia lah ni. Boleh nampak ni ha. Dah habis makan. Habis. Mungkin berfungsi daripada minyak lah. Jadi aku nasihatkan korang, kalau ada aircon tak sejuk ke, macam tengah hari macam dah mula kurang panas, kurang sejuk, jadi macam korang boleh bawa dah pergi check. Aku bukan buat sebagai aircon, tapi ni nasihat untuk korang lah, kebaikan untuk korang. Jadi macam kena cari orang yang boleh buat aircon dengan betul. Dia kena kerja, kena ni lah, kemas lah TikTok. Satu rosak ni saja dia letak ni nanti. Tapi ikut kepada rekomendasi daripada komen lah, jadi yang kita tahu kan. Saja video daripada aku. Jangan lupa like, komen dan subscribe video ni, dan aku boleh buat video yang seterusnya. Dan terima kasih.